Kerajaan memutuskan untuk memansuhkan larangan terhadap ekspor tenaga boleh baru, kata Menteri Ekonomi Rafizi Ramli. Datuk Seri Najib Tun Razak tidak dapat hadir perbicaraan kes penyelewengan dana 1MDB yang dihadapinya pada Selasa selepas dirujuk ke pakar di Hospital Kuala Lumpur akibat cirit birit. Penggunaan kanabis boleh dimulakan dengan menentukan hospital dan doktor tertentu bagi mengendalikan pesakit yang memerlukan rawatan tersebut, kata bekas Ketua Hakim Negara Tun Zaki Azmi. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.